Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan yang sekalian, Encik Farid Nisbah, Nur Nordin, Alhamdulillah, barakallahu fikum, Muizka. Malam ni kita yang mulia Tengku Murni, sahabat semua jangan lupa untuk share pada tuan-tuan kita yang lain ya. Jikalau Sa'adiyah Basar, terima kasih tuan-tuan yang mulia sekalian. Mari kita lihat pada malam ni ayat yang ke-6, 7, 8 insya-Allah jika sempat ya. Bagi tuan-tuan yang memiliki tafsir Ibn Katsir, tolong buka pada muka surat 302. Jilid yang ke-7 Tafsir Ibn Katsir ni kami sedang adakan kempen satu rumah satu tafsir sekarang. Walaupun Ramadan dah berakhir, mari sama kita memiliki tafsir Ibn Katsir. Kami akan hadiahkan tuan-tuan satu kitab yang sangat bermanfaat, namanya Fiqh Al-Mizan oleh Al-Imam Ali Karadari, seorang ulama dalam Kesatuan Ulama Sedunia yang merakamkan kajian beliau bagaimana kita memahami keseimbangan dalam kehidupan. Kitab ni perlu guru tuan-tuan ya. InsyaAllah nanti kita akan ada kuliah daurah online, berikan ijazah kepada tuan-tuan untuk memahami kitab ni menerusi penterjemahnya Syekh Fawaz Fadil. Jadi tuan-tuan jangan lupa dapatkan tafsir Ibn Katsir, tuan-tuan akan dapat hadiah buku ni. Harga ni RM85 tuan-tuan ni. RM75, maaf saya, RM75. Bagi tuan-tuan yang telah memiliki kitab ni pun akan berkesempatan untuk mengikut daurah bersama-sama. Tajuk dalamnya sangat menarik, saya bacakan sikit ya. Perkara-perkara yang namanya mizan, ta'rif mizan, kepentingan, implikasi parameternya, kemudian bagaimana fiqh mizan, bagaimana memahami dari sudut persyariatan dia, bagaimana memahami mizan dalam tasawurat, dalam ibadah, dalam akidah, dalam ekonomi, muamalat, pertimbangan yang kita perlu ada dalam tasawuf tentang perkara yang perlu kita tahu dengan perbincangan mizan yang Allah gambarkan dalam surah Ar-Rahman, Allamal Quran, Khalaqal Insan, Allamahul Bayan, sampai kepada ayat Syamsu wal qamaru bihusban wan najmu wasyajaru yasjudan was samaa rafa'aha wa wada'al mizan. Al-mizan Jadi inilah dia kitab yang bahaskan tentang mizan. Satu kitab yang menarik, akan dihadiahkan kepada tuan-tuan, jadi tuan-tuan dapatkan tafsir Ibn Katsir. Baik, ayat yang ke-6. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dzalika 'alimul ghaibi wasyahadatil azizur rahim. Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqah wa bada'a khalqal insani min tin. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. صدق الله العظيم. Yang demikian itu adalah yang maha mengetahui yang gaib dan juga yang nyata, yang maha perkasa lagi maha penyayang, yang membuat segala sesuatu yang diciptakan sebaik-baiknya dan yang memulakan penciptaan manusia di tanah. Kemudian dia menjadikan keturunannya dari saripati air yang hina. Kemudian dia menyempurnakan dan meniupkan dalam tubuhnya ruh ciptaannya. Dan dia menjadikan bagimu pendengaran, penglihatan dan hati. Tapi kamu sedikit sahaja bersyukur kepadanya. Baik, semalam kita dah bincangkan tentang hakikat perbezaan di antara maksud 1000 tahun, 50,000 tahun. Dan Allah gambarkan satu hari di sisi Allah macam 1000 tahun di sisi kamu dalam ayat 47 surah Al-Hajj. Kaitannya telah kita bincangkan ya. Kalau tuan-tuan belum tak kesempatan dengar semalam, boleh ulang dengar kuliah semalam, saya ada bahaskan perkara ini, pandangan para ulama. Jadi selepas Allah menceritakan tentang kehebatan penciptaannya, tentang bagaimana Allah menciptakan segala makhluk yang digambarkan oleh para ulama tafsir macam Imam Qurtubi, Allah menciptakan arasy-Nya, Allah mencipta langit, Allah mencipta bumi, dan asalnya langit bumi itu bersatu. Bagaimana Allah gambarkan awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Asal bumi dan langit itu satu, kemudian Allah pisahkan keduanya. Sampai ke hari ini masih mereka dapat lihat teori the Big Bang tu, yang menggambarkan bagaimana masih ada lagi percikan batu ataupun serpihan batu yang kelihatan terpisah ataupun menuju ke arah
bumi yang dapat kita lihat dalam teori yang dikemukakan oleh uh, pengkaji-pengkaji falak, tuan-tuan ya, pengkaji-pengkaji di seluruh astronomi. Baik, jadi ayat yang ke-6 ni menceritakan tentang kehebatan Allah SWT, alimul ghaibi wasyahadah. Allah mengetahui perkara yang gaib dan perkara yang nyata, dan Allah Maha Perkasa. Demikian itu kerana yang mengetahui yang gaib dan juga yang nyata, yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang. Lihat dalam penjelasan dikemukakan oleh para ulama tafsir kat sini, ini adalah sifat Allah SWT dengan ilmunya, pemilikannya, khazanah yang ada di sisinya. Andai dibahaskan, maka kita tidak akan dapat memahami apa yang bagaimana hebatnya ciptaan Allah SWT itu, tuan-tuan. Jadi dikatakan oleh Dr. Ratib Nabulsi dalam pentafsiran ayat kat sini, saya bacakan untuk tuan-tuan. Hadza huwa Allah, fa idza amdayta hayataka wa afnayta shababaka wa ablayta umuraka fi ma'rifatillah falaysa hadza kaseeran bal huwa qalil li'annahu subhanahu huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah wa huwa alladhi ya'lamu kulla ma ghaba anka wa ya'lamu kulla ma shahidtahu lakin ya khasara insan afna shababahu min ajli insanin akhar wa insan afna umrahu li makhluqin mithlihi wa sayati yawm al-qiyamati wa kad sya'ara bil khasaratil kubra. Jadi itulah dia sifat-sifat Allah, kehebatannya, kasih sayangnya, rahmatnya yang perlu kita kaji dalam Al-Quran, tuan-tuan. Kalau seseorang kita menghabiskan masa untuk menonton televisyen sebagai contohnya, musim PKP ni kan, tuan-tuan, duduk kat rumah, tak ada kerja, tengok movie. Yelah tuan-tuan, seronok tengok. Tapi cerita yang kita lihat dalam TV berkaitan dengan manusia, hidup mati. Habis-habis cerita pun based on true story yang kita tengok. Tapi setakat itu sahaja. Dan kalau kita baca Al-Quran Al-Karim, kita membaca tafsir Quran, makin hari makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan yang mulia Allah sekalian. Jadi itulah dia, kalau kamu habiskan keseluruhan hidup kamu untuk memahami sifat-sifat Allah, kekuasaan Allah, nama-nama Allah, maka kamu tidak akan mampu untuk menguasai kesemuanya sekali. Tapi itulah dia satu perkara yang kamu perlu lakukan dalam hidup ini supaya adanya keakraban hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, kemudian datang ayat yang keempat, datang ayat yang ke-6 yang Allah gambarkan kat sini tentang bagaimana ayat yang ke-7, Allah membuat segala sesuatu itu sebaik-baiknya dan menciptakan manusia daripada tanah. Selepas Allah menciptakan langit dan bumi, Allah ceritakan tentang kejadian semua perkara ini dalam 6 masa dan urusan yang kembali kepadanya dalam 1000 tahun seperti yang telah kita bahaskan semalam. Kemudian Allah mencerita fokusnya kepada manusia. Allah menjadikan semuanya itu penciptaan yang sangat teliti, yang sangat cantik. Ahsana ni perkataan ihsan. Kita telah bincangkan perkataan ahsan ni dalam surah Al-Isra yang lalu. Jadi kalau kita perhatikan tuan-tuan dimuliakan sekalian, bagaimana hebatnya ciptaan Allah ni pada nyamuk sebagai contoh. Kita baca dalam surah Al-Baqarah, Allah menceritakan ba'udatan fama fawqaha. Inna Allah la yastahi ayyadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah tidak malu untuk bawakan contoh walaupun seekor nyamuk. Kenapa nyamuk yang dibawakan sebagai fokus dalam ayat surah Al-Baqarah itu? Kerana nyamuk ni kalau kita perhatikan satu binatang yang unik, yang pelik, tuan-tuan ni menunjukkan. Tahu tak tuan-tuan bahawa nyamuk ni dia mempunyai 3 jantung. Pernah dengar tak? Dia ada 3 jantung. Subhanallah. Masya Allah, tabaraka wa ta'ala. Satu jantung di badannya dan satu jantung di sayapnya, satu jantung di sayapnya. Dan Allah beri kepadanya satu kudrat, binatang yang kecil ini boleh mencairkan darah. Boleh memberi kepada kita satu macam bius. Ya, nyamuk ni pakar anestetik sebenarnya, tuan-tuan dimuliakan sekalian. Dia datang menggigit seseorang, mengambil darah, orang tu pun tak sedar. Sedar-sedar je perut dah penuh dengan darah. Subhanallah, Masya Allah, tabaraka wa ta'ala. Jadi begitu teliti dan ajaibnya ciptaan Allah SWT. Begitu juga semut sebagai contoh. Semut adalah binatang yang tidak akan keluar dari lubangnya melainkan bila ada arahan daripada pemaisurinya. Ya, anai-anai, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Ya, binatang yang tidak ada mata ini tapi mampu untuk merobohkan bangunan. Subhanallah, Masya Allah, tabaraka wa ta'ala. Ni lihat pada penciptaan badan kita sebagai contohnya. Mata yang Allah jadikan. Ni alis mata di bahagian atas, kening. Kenapa ia tidak panjang-panjang tapi rambut kita panjang sebagai contoh? Tuan-tuan lihat kan, misai panjang, janggut panjang, tapi alis ataupun kening kita kat atas ni tak panjang-panjang. Bagaimana kalau ia panjang, tuan-tuan ni boleh kau sekalian? Bibir, kedua bibir ni berbeza sebenarnya. Kerana itu Allah menyatakan 2 bibir, Allah tidak menyatakan 1 bibir. Subhanallah, Masya Allah, tabaraka wa ta'ala. Jadi maksud ihsan ni dalam setiap penciptaannya
Dan kemudian Allah menciptakan manusia buat kali pertama daripada tanah, iaitu datuk kita Nabi Adam alaihissalam. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kemudian dia menjadikan keturunannya dari saripati air yang hina. Yang disebut oleh para saintis tentang kejadian manusia bahawa kejadian sperm, air mani seseorang lelaki ni yang tempoh 18 hari kemudian berada dalam bahagian tertentu daripada anggota auratnya, sehingga ia keluar ketika badannya perhubungan di antara seorang lelaki dan seorang perempuan, suami dan isterinya, berapa ratus juta yang dikeluarkan, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, sperm itu. Cuma berapa sahaja yang akan mampu untuk mensenyawakan ovum. Subhanallah, diskusi yang sangat mendalam, kajian yang akal kita pun melihat. Itu sebab Dr. Maurice Bucaille, seorang Perancis yang masuk Islam, bila melihat keajaiban yang disentuh oleh Quran, ternyata ia sama dengan apa yang terdapat dalam dapatan kajian sains pada abad ke-20. Maka Dr. Maurice Bucaille mengucapkan syahadah yang menceritakan tentang Bible, Quran dan juga sains, yang buktikan kebenaran yang terdapat dalam Quran ini setiap hari. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Allah akan tunjukkan kepada kita di masa ke semasa setiap hari kebenaran yang terdapat dalam Al-Quranul Karim. Setiap hari akan menjadikan mata manusia yang mencari kebenaran itu celik melihat kehebatan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi penciptaan manusia yang asal Nabi Adam itu dari tanah. Kemudian penciptaan anak-anaknya dari air mani, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Mengapa Allah sebut sebagai perkataan mahin? Mahin merujuk kepada satu perkataan, datang perkataan hayyin. Perkataan hina, mumtahan, satu benda yang hina sebenarnya. Kerana kalaulah seseorang itu, sudah kata Dr. Ratik Nabulsi, katalah pakaian dia tampak padanya satu kekotoran seperti air mani sebagai contohnya, ataupun air sekalipun apa, tentulah dia merasa tidak senang, dia rasa malu, tuan-tuan yang mulia Allah sekalian. Jadi menunjukkan kepada kita betapa air ini, penciptaan ini ajaib, kehebatan yang ada, warisan yang dimiliki oleh seorang ayah diturunkan kepada anaknya pada setitis air itu, diikuti sifat-sifatnya. Tetapi dalam masa yang sama ia merupakan satu air yang memalukan manusia andai ia dilihat. Maka itu sebab Allah SWT mengingatkan kita bagaimana hinanya lagi, kata para ulama tasawuf seperti Imam Al-Ghazali sebagai contohnya, betapa hinanya air ini keluar daripada aurat seorang lelaki dan masuk ke dalam aurat seorang perempuan, dan kemudian akan keluar lagi sekali daripada aurat perempuan itu sebagai seorang baby, sebagai seorang anak. Maka bagaimanakah seseorang itu patut merasa dirinya hebat? Mengapa dia takabur? Padahal penciptaannya dijadikan oleh Allah SWT daripada setitis air yang hina dan keluar dari aurat sebanyak 2 kali. Aurat seorang lelaki dan aurat seorang perempuan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masya-Allah, tabaraka wa ta'ala. Kita akan lihat diskusi berkaitan dengan kejadian manusia ini disebut berkali-kali dalam Al-Quran Karim sebagai menunjukkan kepada kita umat Islam penting untuk pendedahan perkara ini dilakukan kepada anak-anak dengan cara yang berhikmah dan berhikmah. Diberitahu kepada mereka dengan cara yang beradab, dengan keadaan yang bersopan. Itu sebab Dr. Abdullah Nasir Ulwan menyatakan dalam kitabnya Tarbiyatul Aulad fi Islam, keperluan untuk perkara-perkara semikian disebut kepada anak-anak supaya mereka mendapat gambaran yang jelas, yang sempurna bagaimana perkara yang halal dan haram berkaitan dengan seksual ni, tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian. Jadi Allah SWT tidak malu untuk mengatakan kebenaran dalam keadaan yang sangat indah, dalam dipersembahkan dalam keadaan yang sangat beradab, sopan seperti itu. Itu sebab disebut hadis Allah hayyun karim, Allah itu sangat pemalu dan sangat pemurah. Pemalu dan pemurah. Lanjutan daripada hadis itu Nabi SAW sabda, yastahi, bila seorang daripada hamba-Nya yarfa' yadahu yarudduhuma sifran. Allah malu terhadap seorang hamba yang mengangkat kedua tangannya mengharapkan daripada Allah ihsannya dalam doanya, kemakbulannya, tetapi ditolak dan pulang dalam keadaan hampa. Allah malu membiarkan hamba-Nya seperti itu, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Jadi pendekatan uslub Quran dalam tarbiyah ini kita akan dapat lihat betapa pendekatan yang dibawakan, pendekatan sangat beradab, bersopan, mulia. Itulah sifat Tuhan kita, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Jadi inilah dia dalam bab fiqhut tadayyun, dalam kefahaman beragama, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Jadi kita orang Islam dididik, dibimbing dalam perkara yang perlu dijelaskan, ia dijelaskan, tetapi dijelaskan dalam bentuk yang sangat bertamadun, sangat sopan santun. Itu namanya fiqh tadayun, tuan-tuan. Fiqah beragama yang dipersembahkan oleh Quran, dibawa oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bahawa perkara ini tak disembunyikan tetapi disampaikan dalam bentuk yang mudah untuk faham dan tidaklah kelihatan seperti
cerita-cerita dongengan ataupun cerita-cerita lucah, tapi dipersembahkan dalam bentuk yang mudah untuk mereka memahaminya. Subhanallah, masya-Allah, tabaraka wa taala. Jadi kemudian datang ayat yang ke-9, "Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun." Kemudian dia menyempurnakan dan meniupkan ke dalam tubuh itu roh ciptaannya, dan dia menjadikan bagimu pendengaran, penglihatan dan hati, tetapi sedikit saja kamu bersyukur kepadanya. Dan kemudian ayat ini menceritakan bagaimana taswiyah. Sawa yusawi taswiyah, mana menyamakan. Seseorang yang membina bangunan, sebagai contohnya arkitek, engineer, membina bangunan, maka tentulah dia akan mengukur tepat kiraannya, kena di QS pula untuk memastikan segala binaan itu mencukupi. Arkitek pun lihat bagaimana seorang doktor membuat pembedahan, dipotong anggota tersebut, maka dia jahitnya dengan teliti supaya nampak kemas, cantik, tak adalah nampak buruk. Rupa tersebut mungkin kena aksiden, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Andai seseorang kita yang tak berkaitan dengan kerja-kerja profesional itu pun, mungkin seorang kita mandu kereta, nak parking kereta, maka kita pun dapat agak ni, kereta ni saiznya macam ni, boleh masuk tak tempat ni, nak pergi beli belah sebagai contohnya, pergi ke pasar raya nak beli. Ni musim PKP, semua orang panic buying, tuan-tuan tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Sebenarnya makanlah apa yang ada, tak perlulah kita mencari benda yang tiada, kan tuan-tuan. Allahu akbar, masya-Allah, tabaraka taala. Jadi contoh yang dikemukakan oleh Dr. Ratib Nabulsi dan tafsirnya, iaitu perkataan sawa yusawi taswiyah ni, kita membuat satu adjustment. Kalau kita parking ni, kita pastikan betul-betul kereta yang kita parking tu tak kena dinding ke, tak langgar kereta orang ke, senang nak keluar ke. Maka itu nak bagi mudah faham bagaimana Allah Taala menjadikan manusia ni lebih kompleks lagi, dengan jarinya, jari jemarinya, ketinggiannya, saiz badannya. Kalau binatang yang namanya kucing itu sebagai contoh, ada ekornya, ada yang ekor pendek, ada yang ekor panjang. Subhanallah, masya-Allah, tabaraka wa taala. Tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, misai yang ada pada kucing itu, kalau kita perhatikan, tengok, semua ini datang ke taswiyah. Maknanya Allah menjadikan satu benda itu, kalau dikaitkan dengan manusia, dijadikan dengan penuh kesempurnaan, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Itu sebab kata Al-Imam Mutawalli Sya'rawi dan tafsirnya, bila Allah memberikan fokus kepada makhluk yang namanya manusia kat sini, "Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi." Allah menjadikan manusia itu serba sempurna, cantik. Di mana kalau ia berjalan, kepalanya mendongak ke langit, kepalanya tegak di atas. Tidak seperti binatang yang kepalanya sama tinggi mungkin dengan anggota untuk pembuangan najis itu. Kakinya keempat-empat ada di bumi, tapi manusia begitu indah, cantik, kakinya berada di bumi, tangannya berada di atas seperti itu. Maka inilah yang dimaksudkan sebagai kehebatan ciptaan Allah. Wa nafakha fihi min ruhi. Dan Allah meniupkan kepadanya daripada rohnya. Perkataan yang berkaitan dengan roh di sini, tuan-tuan, jangan seseorang itu silap tafsir untuk hingga jadi seperti, sebagai contohnya, sebahagian daripada ahli tasawuf yang menyeleweng, yang mengatakan bahawa aku ni Allah, dalam baju aku ada Allah, dengan pandukan kepada ayat seperti ini. Tapi dimaksudkan dengan ruhih ni, maknanya daripada rohnya, sebagai menunjukkan kemuliaan. Kata Syekh Tahir Ibn Ashur, samalah ketika Allah menyebut tentang perjalanan nabinya dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj yang telah kita bincangkan. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Bila Allah sebutkan sandaran itu disandarkan hamba kepadanya, menunjukkan kemuliaan, tuan-tuan. Idhafa li syaraf, itu satu bentuk penyandaran untuk meletakkan kemuliaan. Andai kita kata, ni rumah siapa? Rumah fulan bin fulan, rumah ketua menteri, rumah Allah. Tentulah dengan disandarkan kepada Allah itu menampakkan kemuliaan, keagungan, ketinggian, keunggulan. Maka di sini juga penyandaran yang dimaksudkan oleh Allah di sini adalah untuk menunjukkan kehebatannya, menunjukkan kepada kemuliaan manusia itu, ketinggian darjatnya dibandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Dan para ulama membincangkan bagaimana tingginya kedudukan manusia itu, sebagai contohnya seorang Nabi, sehingga Nabi dapat naik ke Sidratul Muntaha, tempat yang malaikat Jibril yang merupakan malaikat tertinggi makamnya pun tak mampu untuk sampai, bagi menunjukkan kemuliaan darjat seseorang manusia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini Allah menggambarkan tentang kesempurnaan dan kemudian satu anugerah yang mana Allah memberi daripadanya,
daripada ruhnya bagi menampakkan kemuliaan manusia itu, ketinggiannya. Wa ja'alakum sam'a wal absara wal afidah, dan dijadikan bagi kamu pendengaran, penglihatan dan hati. Qalilan ma tashkurun. Hanya sedikit saja kamu yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedikit saja kamu bersyukur kepadanya. Jadi dikatakan oleh para ulama tafsir, mengapa dalam konteks di sini Allah sebut perkataan sama'. Sama' ini mufrad. Tapi bila datang kepada absar digunakan jama', dan afidah. Afidah ni jama' pada fuad. Absar jama' pada basar. Tapi sama' kenapa tak disebut asma'? Ini menunjukkan kepada kita bahawa dari sudut turutan yang telah kita bincangkan, manusia ini mula-mula dia mendengar, kemudian dia melihat, kemudian dia berfikir. Itu turutannya. Dan pendengaran yang dimaksudkan itu, pendengaran sifatnya adalah sifat yang jelas. Dan dibandingkan dengan mata, dibandingkan dengan penglihatan, maka tuan-tuan rahmati dan dikasihi sekalian, mata ini mungkin melihat, mungkin tersilap lihat, dan begitu juga dengan hati. Jadi bila disebut perkataan sama' ini bagi menampakkan dari sudut taklifnya bermula dengan pendengaran, tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian. Lihat di sini tafsiran dikemukakan. Wa nafakha fihi min ruhi wa ja'alakum sam'a wal absara wal afida. Dan dia meniupkan dalam tubuhnya itu ruh ciptaan Allah, daripada ciptaannya, dan dia menjadikan bagi kamu pendengaran, penglihatan dan hati, iaitu akal. Hati yang dimaksudkan sini adalah akal sebenarnya, iaitu dengan kekuatan yang diberikan Allah kepada kamu. Orang yang berbahagia adalah orang yang dapat menjadikan hal tersebut dalam ketaatan kepada Tuhannya. Jadi yang dapat menggunakan akalnya, menggunakan penglihatannya, menggunakan pendengarannya dengan betul, maka itulah dia golongan yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana syukur ini dikaitkan dengan iman, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Keimanan akan menghasilkan perasaan syukur kepada Allah. Jadi seseorang itu seorang yang tidak beriman adalah orang yang tidak bersyukur kepada Allah SWT sebenarnya. Jadi mahalut taklif, tempat taklif itu terletak pada pendengaran dan juga penglihatan dan juga pada akal yang digunakan untuk berfikir. Maka dengan sebab digunakan dengan cara yang betul, menyebabkan seseorang itu menjadi orang yang beriman, lantas dia bersyukur kepada Allah SWT. Jadi tuan-tuan dan hati dan dikasihan, cukuplah setakat ini dulu untuk renungan kita pada malam ni. Moga Allah memberi kepada kita kekuatan, memberi kepada kita kesihatan, memberi kepada kita keafiatan. Jadikanlah peluang kita berada di rumah dalam suasana PKP ini untuk memahami ayat Allah SWT, mendekatkan diri kepadanya. Ya, buatlah satu jadual untuk supaya ada satu perhubungan yang baik, yang subur, iman yang subur dengan Allah SWT. Dengan zikrullahnya, istighfar satu hari jangan kurang daripada 100 kali. Kalau Nabi SAW mengucapkan istighfar itu sampai 100 kali, kita yang lebih banyak dosa, Nabi yang maksum itu mengucapkan 100 kali, kita paling kurang kena 1000 kali lah tuan-tuan. Bukan lama sangat pun 1000 kali itu sebenarnya. Dan sembahyang sunat duha, sembahyang sunat syuruk, inilah peluang untuk melakukannya. Walaupun seseorang itu tak dapat hadir ke masjid sebagai contoh, mungkin masjid dikunci, mungkin ada bilangan tertentu yang telah dihadkan, maka kita mampu lagi untuk sembahyang berjemaah di rumah. Dan dianggap sembahyang berjemaah di rumah dengan anak isteri itu pun berjemaah juga sebenarnya. Rebutlah peluang ni tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Jika kita disibukkan dengan berbagai aktiviti dan perhubungan dengan manusia, tiba-tiba Allah tarbiyah kita dengan wabak yang berlaku pada hari ini. Hikmah dia sebaliknya untuk kita gunakan kesempatan ini sebaik mungkin untuk memperbaiki diri kita balik semula tuan-tuan. Memahami Al-Quran, menghafaz surah yang kita lupa, dulu tasmik dengan anak-anak, membaca kisah sirah Nabi untuk anak-anak. Bila nak buat kalau tak sekarang tuan-tuan? Lepas sembahyang, ambil satu buku, baca dengan anak-anak, taklifkan untuk mereka baca dan bincangkan sama-sama. Tuan-tuan, Baitul Muslim yang kita bina selama ini, yang kita telah ada miliki, syukur kepada Allah, isilah masa dengan sebaik mungkin tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Jadi sebelum terlupa, saya nak ajak tuan-tuan untuk menggunakan Habatus Sauda Birkah, pesan penaja. Ini adalah Birkah Habatus Sauda yang terdapat dalamnya tuan-tuan, dalam kapsul seperti ini. Mudah untuk tuan-tuan guna. Dapatkan tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok saya makan. Boleh kunyah tuan. Nak telan terus boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
tuan-tuan boleh dapatkan Habatus Sauda Birkah. Mudah-mudahan apa yang disabdakan Nabi SAW itu dapat menjaga kita daripada wabak yang berlaku sekarang. Kerana dalam hadis mengatakan ini merupakan habatul barakah, bijirin keberkatan. Ya, padanya ada rawatan semua penyakit melainkan kematian, sabda Nabi SAW. Para sahabat yang cedera, yang luka dalam peperangan pun menggunakan Habatus Sauda seperti disebut dalam kitab At-Tibbun Nabawi oleh Ibnu Qayyim, maka mereka pun sembuh dengan izin Allah SWT. Ya, ramai orang telah menggunakan, alhamdulillah, syukur. Yang asma menjadi kurang, yang sakit-sakit yang lain, yang pening kepala menjadi kurang, izin Allah. Ibu yang menyusukan anak pun boleh menggunakan. Ya, yang susah untuk tidur malam, insya-Allah dengan izin Allah gunakanlah Habatus Sauda Birkah. Ya, tuan-tuan yang dapatkan daripada Zahzan Travel. Dan tuan-tuan, waktu kita berada PKP di rumah ni, kita boleh mengimamkan salat di rumah dengan menggunakan Quran besar ni. Kita buka satu muka surat, baca. Mungkin isyak kita baca satu rakaat 6 ayat. Kemudian rakaat kedua baca muka surat yang kedua ni. Besok subuh baca lagi. Jadi tuan-tuan, ketika menjadi imam, tak salah kata mazhab Syafi'i contohnya dalam kitab Majmu' oleh Imam Nawawi membenarkan untuk kita baca Al-Quran yang terbuka seperti ini dalam sembahyang fardu sekalipun. Fatwa ni ada disebut oleh Imam Nawawi dalam Majmu'. Hukumnya harus. Jadi tuan-tuan yang mulia sekalian, mudah-mudahan Allah beri kepada kita peluang dalam tempoh ujian yang berlaku ni, kita dapat mengislahkan diri kita, memperbaiki diri kita. Fiqhut tadayun, ya, kefahaman beragama itu diperkukuhkan. Dihafaz ayat Quran, dihafaz surah tertentu, banyakkan zikrullah, doa-doa yang kita amalkan. Ambil peluang untuk berwirid lepas sembahyang. Ambil satu hari peluang untuk baca Quran sekurang-kurangnya 10 ayat satu hari. Sekurang-kurangnya dapat 100 ayat, masya-Allah, sangatlah indah. Dapat 1000 ayat sehari, masya-Allah. Ya, dalam hadis mengatakan orang yang baca 1000 ayat sehari umpama muqantirin ataupun muqantarin, maknanya jutawan akhirat. Orang sibuk cerita tentang jutawan dunia, tuan-tuan, terlupa kita nak jadi jutawan akhirat. Sedangkan akhirat itu milik Allah Taala. Kalau seorang memiliki syurga, bagaimana pokok yang seseorang lalu di bawahnya pun daripada belah sini nak sampai ke belah sana 500 tahun perjalanan. Bayangkanlah hebatnya mahligai yang Allah sediakan untuk seseorang di syurga nanti. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, jadikan kami dari kalangan mereka. Baik tuan, setakat ini saja dulu. Mudah-mudahan ada manfaat pada perkongsian kita. Jangan lupa anak-anak kita berada di rumah sekarang ni, isilah masa mereka dengan bahan-bahan yang baik, yang bagus. Kami di Telaga Biru ada terbitkan buku-buku sekolah untuk darjah 1 sampai darjah 6, tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Semudah tuan-tuan buka www.telagabiru.com.my. Tuan-tuan dapat lihat banyak buku, aneka pilihan. Boleh tuan-tuan dapatkan order secara online, kami hantar ke rumah, insya-Allah. Mudah-mudahan anak-anak kita ada pengajian bahasa Arabnya, pendidikan Islamnya, dan tuan-tuan boleh lihat QR code yang disediakan. Boleh rujuk kalau tak faham bahasa Arab tu, boleh tengok dalam website kami cara pengajarannya, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah memberkati anak-anak kita yang berada pada musim yang penuh ujian yang tak pernah kita lihat sebelum ni. Mungkin 100 tahun tak ada seorang pun umur 100 tahun pada hari ni kan. Nampaknya wabak yang berlaku 100 tahun yang lalu berulang balik semula. Mudah-mudahan kita dapat mengisi masa dengan sebaik mungkin pada hari-hari yang penuh ujian ni, tuan-tuan ni. Di setakat itu saja dulu. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fikum. Sama-sama kita tangguhkan dengan baca suratul Asr tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'i masyayikhina wa li jami'i ashabil huquq 'alaina minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampun dosa kami, bapa kami, adik-adik kami, kaum keluarga kami, pasangan kami, anak-anak kami, zuriat kami, semua umat Islam yang punya jasa pada kami, yang kami tak sempat balas segala kebaikan mereka kepada kami, ya Allah. Ya Allah, kalangan mereka yang telah pergi meninggalkan kami, ya Allah, di kalangan mereka yang mati disebabkan wabak yang berlaku sekarang, jadikan mereka di kalangan bersyuhada, ya Allah. Beri kepada mereka pahala orang mati syahid, ya Allah, seperti dijanjikan Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami,
Kasihanilah kami ya Allah. Kami tak dapat pergi menziarahi kalangan keluarga kami yang meninggal dunia ya Allah. Ya Allah, ampunilah dosa mereka, tempatkan mereka tempat hamba yang salih, yang salihah. Tinggikan darjat mereka, tutuplah aib mereka ya Allah. Himpunkan mereka bersama dengan para nabi-Mu, para siddiqin, para syuhada, para salihin ya Allah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Anta waliyuha wa maulaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa daraki syaqa wa su'il qada wa syamatati al-a'da. Allahumma inna na'udzubika min al-baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مسافرا إلا سلمته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا ظالما إلا هديته ولا مظلوما إلا نصرته ولا عزبا إلا زوجته ولا عاقما إلا أنجبت له ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أديتها وقضيتها يسرتها يا رب العالمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah seorang pun yang hadir dalam majlis ilmu pada kali ini yang sakit mereka Kau sembuhkan ya Allah. Dan keluarga kami yang telah meninggal dunia mereka Kau rahmati mereka, Kau curah rahmat ke atas mereka, tempatkan mereka tempat yang salih, yang salihah ya Allah. Jangan seorang mereka aib Kau tutupkan baginya. Jangan seorang pun yang akan musafir dan selamatkan pergi yang baliknya. Jangan ada seorang pun yang menzalimi mereka Kau beri hidayah kepadanya supaya meninggalkan kezaliman itu, kerana ia merupakan kegelapan di akhirat Allah. Jangan ada seorang pun yang dizalimi Engkau selamatkan daripada kezaliman orang untuknya. Ya Allah, jangan ada seorang pun yang belum kahwin Engkau kurniakan untuknya sama ada suami yang salih ataupun isteri yang salihah, akan bahagiakan dunia akhiratnya. Jangan ada seorang pun yang belum memiliki anak Engkau kurniakan kepadanya anak yang salih, yang salihah, akan bahagiakan dunia akhiratnya. Ya Allah, jangan ada seorang pun memiliki hajat sakit baik untuknya dunia juga akhiratnya Engkau penuhi ya Allah. Kerana bagimu segala kekayaan, bagimu segala khazanah, bagimu segala kebaikan ya Allah. Dan Engkau beri kepada kami apa yang kami minta kesemuanya sekali tanpa pengecualian. Tidak akan mengurangkan sedikit pun daripada kekuasaanmu, kehebatanmu, keagunganmu, kekayaanmu. Melainkan seperti mana dicelup benang dalam lautan, maka itulah yang dimiliki, yang diberikan kepada mereka yang tinggal dalam lautan itu milikmu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan yang mengasihi, maaf yang Tuhan kami, kasihani kami, rahmatilah kami. Tahassanna bizil izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'alal hayy alladhi la yamut. Isrif 'anal azaa, isrif 'anal azaa, isrif 'anal azaa, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, kami merasa kebuntuan, kami merasa ketakutan dengan wabak yang berlaku sekarang ni ya Allah. Ramai orang telah terkena, ramai yang telah meninggal dunia ya Allah. Selamatkan kami, anak isteri kami, keluarga kami, semua yang kami sayangi daripada penyakit ini wahai Tuhan. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Tuan, insyaAllah kita jumpa malam esok untuk lanjutan tafsiran yang berikutnya pada ayat yang ke-10 dan 11 insyaAllah. Sekian. Terima kasih Nurita Ahmad. Terima kasih Rohana Maila. Terima kasih semua yang hadir pada malam yang mulia ni. Royana Rusia, Kamisa HMS dari Singapura ya. Muhammad Hanif Abdul Fattah, Ustaz Muhammad Hanif, Fauzia Ismail, Siti Marwani, Jikalu, semua yang hadir pada malam ni. Sampaikanlah video ni pada teman-teman kita lain, moga ada manfaat padanya. Ustaz Ismail, Saudara Fariz Nisfa, moga sihat, moga semua sahabat-sahabat dikurniakan zuriat, dikurniakan kebaikan, dikurniakan kesihatan, pemeliharaan dari sisinya untuk kita semua ya. Atrukukum tahta ri'atillah wa hifzih. Saya tinggalkan tuan-tuan bawa jagaan, bawa kasih sayang, bawa pemeliharaan Tuhan yang mengasihi, maaf penyayang. Kasih Suzy Daniel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.